Mulai. Ayo. Wih. Ayo. Oke. Ini sono. Ya, 1-0. 1-0. Apa menang? Satu sama. Aman sama. Pelan-pelan. Ben. 2-1. Iya. Dua sama. Ya, 3-2. Astagfirullah. Wah, hampir cuy. Ini kan langsung sini, Pan. Pelan-pelan. Lihat tangannya, di tangannya. Nah, kan. Habis belum? Belum, baru 3-2. Di belakangin, tekomin. Ya. Ya. 4-3. 4-3. Der. Wah.